Angka tu kita nak panggil abang berkacamata. Yang mana satu banyak dari kacamata. Dari kerana mata yang mempunyai kuasa. Oh, situ. Ah. Hello. Abi tergoda bang. Okay, bantu. Check. Jaga apa bang? Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Check. Eh? Check. That's my 1, 2. Okay tak? Okay. Okay. Tepuklah sikit abang kita lah. Sporting. Tapi sebelum tu nak perkenalkan diri dulu. Nama siapa bang? Nama saya Nazirul. Nazirul. Kenapa tak Nazirul? Datang dari mana? Dari Singapura. Wow. Orang Singapura ada lagi tak? Orang Singapura kat sini mana? Tak ada. Dia seorang saja. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Ya, terima kasih. Thank you.